Barisan Jawatankuasa Penarafan yang dihormati rakan-rakan seperjuangan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Roslan Hassan di sini berada di hadapan tuan-tuan semua untuk bercerita, berkongsi mengenai pengurusan konflik. Tuan-tuan tahu apa pengurusan konflik? Apa itu konflik? Cik Aizan? Masalah. Berkenaan? Berkenaan. Tak semestinya. Orang pendapat. Itu sebahagian sebenarnya. Okey, sebelum tu, kita pergi kepada konflik. MPH hilang. Ya tu? MPH 370 hilang. Itu konflik. Okey, konflik sebenarnya ada pelbagai jenis konflik, tuan-tuan. Ada konflik peperangan, konflik kebudayaan dan sebagainya. Tetapi di sini, hari ini saya hanya bercerita dan berkongsi mengenai konflik pengurusan. Apa itu konflik pengurusan? Konflik pengurusan didefinisikan oleh Simon, salah seorang daripada sarjana barat. Beliau mengatakan bahawa konflik pengurusan perlulah dilihat hanya melalui pencanggahan pendapat dan perbezaan pemikiran antara dua pihak. Sebelum itu, kita pergi pada konflik. Saya ceritakan sedikit. Konflik terbahagi kepada dua jenis. Pertama, intra-konflik dan yang kedua, inter-konflik. Intra-konflik adalah konflik yang berlaku di dalam diri sendiri. Tuan kan? Dan inter-konflik adalah berlaku di antara dua pihak atau lebih. Inter-konflik dan intra-konflik. Cik Mus pernah berlaku intra-konflik. Intra-konflik adalah sebagai contoh, Encik Mus ada RM200 di tangan. Encik Mus nak membeli pergi ke kedai. Niat di hati, hendak membeli sepasang kasut dan juga sehelai baju. Malangnya, harga sepasang kasut adalah berharga RM200 dan sehelai baju juga berharga RM200. Di situlah berlakunya pergolakan konflik di dalam diri Encik Mus sendiri. Betul kan? RM200 kasut atau baju. Beli baju, tak dapat kasut. Beli kasut, tak dapat baju. Itu adalah intra-konflik. Dan sebagaimana saya ceritakan tadi, saya lebih menyentuh mengenai inter-konflik. Iaitu berlakunya konflik antara dua pihak, dua kumpulan atau dua individu yang berbezaan pendapat. Itu saja. Dan saya ingin menyentuh sedikit itu mengenai sekiranya berlakunya konflik pengurusan, apa yang perlu dilakukan? Adakah kena jawapan? Berpeluh tubuh? Atau tak tahu je? Atau memikirkan sesuatu untuk menyelesaikan masalah yang timbul? Saya membawa tuan-tuan untuk berkongsi berkenaan dengan bagaimana menyelesaikan masalah konflik dibawa oleh Thomas Kilman, iaitu seorang sarjana barat pada tahun 1976. Beliau meletakkan sekiranya berlakunya konflik terdapat 5 asas penyelesaian yang boleh diambil bergantung kepada pertama, dengan siapa kita berhadapan dengan konflik, yang kedua, jenis-jenis konflik yang timbul. 5 kaedah pengurusan konflik yang paling mudah dibangunkan oleh Thomas Kilman dan dimajukan oleh Rahim di bawah ROCI, R-O-C-I, Rahim Organization of Conflict Interest. Rahim Organization in Conflict Institute. 5 kaedah. Pertama, pengarahan. Kedua, penafian. Pertama, pengarahan. Kedua, penyesuaian. Ketiga, persaingan. Keempat, pemuafakatan. Dan yang kelima, terakhir adalah kompromi. Tuan-tuan, apa itu pengarahan? Berlakunya konflik, penyelesaiannya adalah pengarahan. Kemana? Kedua-dua pihak A dan B, Ali dan Abu, bertengkar. Dan penyelesaian konfliknya adalah kedua-dua pihak mengandaikan tiada wujudnya konflik. Contohnya dalam keluarga lah kan, apabila saudara, si suami dia, si isteri bertengkar, si suami buat bodoh je, si isteri dah tahu sendiri lah, dia tahu dah, dah tahu kan. Dan di sinilah apabila si suami buat tak tahu, itu sebenarnya ada satu kaedah penyelesaian konflik secara pengelakan. Contohnya kita ambillah. Tak selesai lah. Tak semestinya. Contoh saya ambil paling mudah.
So dia nak berbakar. So dia nak berbakar. Level hadapan konflik dengan isteri dia, apa yang dia buat? Dia seorang pemimpin negara, Khulafa' Rasidin, Khulafa' Abu Bakar. Apa yang berlaku apabila dia dimarahi, bagi dia, beliau dimarahi oleh isteri, dia pun tak tahu. Dan selesai masalah. Kedua, kaedah pengurusan konflik yang dia cantik. Ya, penyesuaian. Penyesuaian adalah satu kaedah apabila berlakunya konflik antara A dan B. A, bila berlakunya, awak pun dah jumpa kita tahu, tak apa. Saya mengalah, tak apa saya ikut B. Contoh yang paling berlaku dalam organisasi adalah antara kumpulan A, iaitu pekerja-pekerja bawahan dengan pihak atasan. Apa yang buat? Okey, bila A kata saya nak, B kata tak nak, boslah, tak bolehlah, kena ikut. Betul? Kan? Kaedah ketiga, iaitu persaingan. Apa itu persaingan, tuan-tuan? Terlalu mudah. Seorang akan berada di atas dan seorang berada di bawah. Seorang akan menang dan seorang akan kalah. Itulah keputusannya. Di mana situasinya ada berlaku adalah kalah, menang. Menang, akulah juara. Dan kalah, tertanam. Tanah dipinggirkan. Pemuafakatan adalah satu kaedah. Itu kaedah yang keempat. Apa itu pemuafakatan, tuan-tuan? Iaitu, kita tak bersetuju sama setuju. Iaitu salah satu kaedah, kedua-dua belah pihak mengorbankan sebahagian daripada kehendak sendiri untuk kepentingan pihak kedua. Contoh tuan-tuan, kita tengoklah paling mudahlah dalam Pakatan Rakyat PR, PAS Barisan, minta maaf, PAS PKR dan DAP untuk memenuhi tanggungjawab dan juga membentuk satu organisasi pakatan yang stabil, yang kuat. Mereka mengorbankan sebahagian daripada kehendak mereka untuk pihak lawan. Bukan pihak lawan tetapi pihak yang berada di dalam satu kumpulan mereka. Dan dalam organisasi juga kita panggil sebagai satu kaedah meja bulat. Iaitu di mana kesemua pihak yang terbabit akan berada di dalam satu meja perbincangan. Kita korbankan sebahagian untuk anda dan anda korbankan sebahagian untuk saya. Dan yang terakhirnya adalah kompromi. Iaitu satu kaedah di mana kita, kedua-dua belah pihak apabila berlakunya konflik, mereka akan memenuhi 100% kehendak peribadi, tetapi dalam masa sama juga mereka juga memenuhi kehendak pihak lawan. Dan dalam kelima-lima ni tuan-tuan, tak ada satu pun yang terbaik. Kenapa? Kerana kelima-lima ni, apa saya katakan sebelum ini, iaitu sekiranya berlakunya konflik, dua konsep, dua sebab. Kenapa kita kena lihat untuk memilih mana-mana satu? Pertama, dengan siapa kita berkonflik, dan kedua, situasi konflik itu sendiri. Dan sebabkan masa sudah menjemuri saya, saya memberi sedikit saranan kepada tuan-tuan. Apabila berhadapan dengan konflik, jangan lari, jangan gentar. Selesaikan konflik itu mengikut budi bicara dan teguhkan diri anda sendiri. Dan dengan itu saja, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.